Hai, hari ini saya nak share tentang satu produk yang boleh selesaikan masalah penghadaman anda. Contohnya seperti masalah gastrik, masalah GERD, kembung perut, cirit-birit dan juga masalah sebelit. Okey, produk tersebut adalah Devenus Gasco. So, hari ini saya nak share tentang 3 ingredient utama yang terdapat dalam Devenus Gasco yang mampu selesaikan masalah penghadaman. Okey, pertama adalah kombucha powder. Okey, kombucha powder ni ia mengandungi 3 probiotik iaitu yeast, bacteria acid acetic dan juga bacteria acid lactic. So, function dia boleh tingkatkan kita punya sistem imunisasi badan, dia boleh kawal gula dan kolesterol dalam darah, dia boleh bantu masalah penghadaman seperti dia boleh mencegah sembelit dan juga boleh mengatasi masalah gastrik dan juga boleh tingkatkan metabolisme badan. Okey, kedua adalah tremella. Okey, tremella ni dia boleh promote production of hyaluronic acid. So dia boleh improve kita punya skin quality, dia boleh tingkatkan keanjalan kulit, boleh kekalkan kelembapan kulit dan juga boleh melambatkan proses penuaan. So selain dari itu, tremella juga berfungsi untuk kurangkan tekanan oksidatif dan akan sokong kita punya sistem imun badan dan kurangkan masalah keradangan. Okey, yang ketiga adalah terdapat probiotik yang dinamakan Lactobacillus acidophilus Rosel 5-2. Okay, function dia boleh eradicate H. pylori bacteria. So, H. pylori bacteria ni yang boleh menyebabkan gastrik. So, ia sangat bagus diambil untuk orang yang ada masalah gastrik. Kedua, ia boleh melegakan simptom irritable bowel syndrome seperti masalah kembung perut, masalah sembelit dan juga masalah cirit-birit. Dan kajian juga menunjukkan bahawa probiotik ini boleh kurangkan simptom-simptom stres seperti boleh tingkatkan kita punya sleep quality dan tingkatkan kita punya mood. So, anda nak dapatkan Gasco, boleh dapatkan di mana-mana cawangan Kaisar Farmasi yang berdekatan anda. So, selamat mencuba.